Assalamualaikum and hi everyone. So untuk video ni kita masih di chapter 2 SM015, but this time kita akan masuk subtopik 2.2 inequalities. Okay, so as for this video kita dah habis 2.1 equations yang kamu belajar index, search and log. Okay, so now kita kenal pula inequalities. Okay, kita ada 4 simbol inequalities. The first one kita ada A less than B. Okay, kemudian kita ada A greater than B. Next, A is less than or equal. Ada simbol equal di sini. Okay, less than or equal to B. And last one kita ada A greater than or equal to B. Okay, next kita pergi kepada properties of inequalities. Ada 10 properties di sini. Kita go through one by one. Okay, yang pertama, if A less than B, B less than C, then A is less than C. Okay, Madam akan bagi example melalui whole number supaya kamu nampak dengan lebih jelas lah maksud setiap properties ini. Okay, for the first one, Madam akan define A sebagai nombor 5. Okay, A adalah 5, B adalah 7. Okay, so kita ingat dekat sini A kita label 5, B sebagai 7. Okay, so B dekat sini 7, C kita bagi another number dengan syarat C mesti lebih besar daripada B, which is 10. Okay, Madam pilih 5, 7 dan 10. Okay, so kita tulis if A less than B, 5 less than 7, and B 7 less than 10. Okay, therefore soalan properties yang pertama ni bagi tahu A mesti less than C, meaning that A mesti less than C. So kita check A less than C, betul atau tidak? So A kita 5. Okay, less than 10. Statement ni betul. 5 memang lebih kecil daripada 10. Okay, kita pergi kepada properties yang kedua. Kita masih pakai value yang sama. Tadi A kita 5, B kita 7. So kita ada A less than 7, and C is any real number. Okay, C boleh pilih mana-mana real number. So Madam akan pilih C sebagai 10 sebab tadi kita dah guna C 10. Okay, then properties ni cakap A plus C less than B plus C. Okay, so kita ambil C sebagai 10. Now kita buat if A 5 tambah dengan C 10, kita akan dapat less than kalau kita tambah B dengan C. Okay, so yang ni cuba kita check hasil dia. 15 would always less than 17. Okay, so statement ini pun betul. Okay, kita pergi kepada properties yang ketiga. Okay, sama juga kita akan label A and B is 7. Okay, so kita ada 5 less than 7, and C again is any real number. So tadi kita pilih C sebagai 10. Okay, so C is 10. So statement untuk properties yang ini dia bagi tahu kita kalau A minus C is less than B minus C. Okay, cuba kita selesaikan. If A 5 minus dengan C 10 akan less than B 7 minus C 10. Okay, so kita semak apa hasil yang kita akan dapat. 5 minus 10 is negative 5, less than 7 minus 10, which is negative 3. So maksud dekat sini statement ini juga betul. Okay, sebab negative 5 memang less than negative 3. Okay, properties number 4. Kita ada A less than B. Again kita define A sebagai 5 dan B sebagai 7. Okay, now kita nak C. Okay, di sini C mesti lebih besar daripada 0. Okay, so we choose any number. Tadi kita ambil C 10. Okay, so kita ada 5 less than 7. This time kita ambil C is equals to 10. Okay, dekat sini statement atau properties dia bagi tahu kita A times C mesti less than B times C. So cuba kita buat dekat sini. Kalau kita ada A times dengan C, dia akan sentiasa less than B times C. So kita semak jawapan. 50 akan less than 70. So statement ini pun betul. Okay, properties number 5.
kita ada if A less than B, so again 5 less than 7, so kita ada 5 less than 7, and C, okay, this time C is less than 0. Okay, so kita boleh pilih mana-mana number. So sebabkan kita nak C less than 0, madam ambil C equals to -1. Okay, C is equals to -1. So statement ni bagi tahu if we multiply A and C, dia akan sentiasa greater than B times C. So cuba kita tengok dekat sini. If we have A times C, akan sentiasa greater than B times C. So kita semak jawapan. Kita ada -5 akan greater than -7. So statement ini juga betul. Okay, yang keenam. If we have A less than B, okay, so again kita label tadi A is 5, B 7. Okay, so 5 less than 7. And di sini kita nak C greater 0. Okay, so tadi kita pakai 10 sebagai C kita. Kalau greater 0, so kita ambil C 10. Then A divide C is always less than B divide C. Okay, so kita kira A divide C akan less than B divide C. So if we check this, 5 bahagi 10, okay, boleh bagi dalam decimal sebab untuk lebih mudah kita nampak, is 0.5. Betul ke dia less than 7 bahagi 10? Okay, so 0.7. So again, this is true. 0.5 lebih kecil daripada 0.7. Okay, properties number 7. If we have A again less than B, so 5 less than 7. But this time, C is less than 0. So kita ambil C sebagai -1. Okay, so statement yang diberitahu di sini, propertiesnya adalah if you divide A divide with C, dia akan sentiasa besar atau greater than B divide C. So kita calculate A divide C, okay, C is -1, would always greater than B divide C. Okay, so kita check, -5 akan sentiasa lebih besar daripada -7. Yes, correct. Okay, untuk properties yang ke-8. Okay, if we have A greater than 0, so tadi A kita adalah 5, yes, it is greater than 0. And then B greater 0, so B kita 7, yes, greater than 0. So properties ini state that kalau kita tambah A dan B, it would always be positive, greater than 0. So kita cuba check. If we have A plus dengan B, kita akan sentiasa dapat greater than 0. So 5 plus 7 is actually 12. And 12 memang lebih besar daripada 0. Okay. Untuk properties yang ke-9, if A greater 0, so A is 5, B is 7, greater than 0. Then, okay, we have A times B would always be greater than 0. So, kalau kita ada A didarab dengan B, kita akan dapat lebih besar daripada 0. Okay, so 5 times 7 is 35, and yes, 35 is greater than 0. Okay, now dah sampai kepada properties yang terakhir. If we have A less than B, okay, A less than B, so kita ada A5, B7. Okay, then B minus A would always be greater than 0. Sekarang B minus A, so B kita adalah 7, minus with A adalah 5. Hasilnya kita akan dapat 7 minus 5 is 2, and yes, 2 is greater than 0. Okay, so kita ada 10 properties dekat sini. Cuma madam nak highlight, okay, kepada properties yang di bahagian sini. Okay, these two melibatkan operasi darab, multiplication, and these two melibatkan operasi bahagi.
Okey, daripada dua operasi ini, okey, kita tengok yang darab dahulu. Kalau simbol asal kamu dekat sini less than, okey, dan kamu darab dengan nombor positif, okey, nombor positif, kamu punya sign yang original ni dia akan stay. Okey, tidak bertukar sign. Kalau tadi asalnya less than, saya darab dengan nombor positif, signnya masih less than. Tetapi kalau yang properties number 5, okey, kamu ada simbol asal less than, tetapi kamu darab dengan nombor negatif, okey. So apa berlaku? Simbol kamu akan bertukar arah. Okey, so tolong alert dekat sini. Bila kamu darab nombor negatif, okey, properties number 5 ini, darab nombor negatif, inequality sign kamu akan bertukar. Okey, so madam tulis di sini remark untuk properties number 5. If multiply with negative number, okey, so inequality sign change. Okey, itu untuk properties 4 dan 5. So kita tengok properties yang ke-6 dan 7. Okey, it is the same thing, cuma kali ni operasi bahagi. Okey, kalau properties yang ke-6 ni, simbol asal adalah negatif dan kamu bahagi dengan sesuatu yang positif. Okey, so apa yang berlaku adalah simbol asal negatif, less than, bahagi dengan nombor positif, hasilnya akan menjadi simbol less than juga. Okey, maksudnya simbol tidak berubah kalau kita bahagi dengan nombor positif. Tetapi properties yang ke-7, okey, asal simbol negatif, less than, bila you bahagi nombor negatif, simbol you akan bertukar arah. Okey, bertukar arah. So dekat sini again alert. So if we multiply atau sebenarnya divide. Okay, so ini highlight untuk properties yang ke-7. If divide with negative numbers. Okay, so inequality sign change. Okay, so ini properties yang paling penting yang kamu kena ingat untuk kita di soalan inequality selepas ni. Okay, so please remember, kalau multiply and divide with negative number, inequality sign kamu akan bertukar. Tapi kalau darab dan bahagi nombor positif, inequality sign dia akan stay. Okay.